Hai semua, apa khabar? Assalamualaikum. Okay, kena quarantine, tengah buat apa tu? Mira harap quarantine time ni korang have fun with your family. Kita kena positif and ikut arahan government, which is stay at home. So Mira figure out nak buat something fun at home, iaitu korang rasa Mira nak buat apa? So kena stay tuned. Hi, welcome back to my video. As you can see, I'm drawing from my iPad Pro. Before we start, So guys, the idea is Mira akan turn all these flower and plants to dress. Okay guys, stay tuned. Stay tuned. okay guys, Mira menggunakan canvas size 2048 pixel kali 2048 pixel, resolution 300 pixel. Okay. This plant name is wait, let me Google. Okay, purple leaf plant. There. Or Transdescandia pallida, or purple heart. Wow, so cute. Okay, let's start. Okay, untuk step yang pertama, Mira akan buat rough sketch dahulu. Ini adalah salah satu proses yang mana kita melukis apa yang kita imagine dalam fikiran kita. Okay, for right now, Mira imagine Mira nak draw something like fish tail dress, or maybe cross or wrap dress, something like that. And then Mira can letak, Mira can imagine daun-daun tu something fancy on the shoulder or pada bahagian dada and lengan. Okay guys, one of the best thing about fashion design is you can experiment masa tengah drawing. Simply design anything that comes in your mind. It could be clothes, dress, accessory, or shoes. It's fun, right? Depends on your creativity. Jangan takut untuk eksperimen anything new. Sebab kalau kita tak eksperimen, kita tak tahu kan result dia macam mana. So don't be afraid to experiment, because who knows, turns out the result is iconic, the result is awesome. See, Mira dah dapat dah the real silhouette yang Mira nak, something like this. Okay, to the next step is put a makeup. Okay, yang ni antara yang best part juga, sebab we also can experiment with makeup. Okay, even to in real life, Mira taklah pandai makeup macam muak-muak, but in these sketches, Mira boleh apply anything that I want to. Untuk bahagian mata ni, it could be a little bit tricky, sebab kadang-kadang bila kita dah lukis bahagian kanan dah cantik, bila bahagian kiri pula turns out tak cantik. So korang boleh guna one of tips yang Mira selalu guna, iaitu Mira lukis bahagian kanan
mata, dan Mira akan duplicate bahagian kiri tu. Tapi itu pun kadang-kadang tak sama juga. So korang kena, bila duplicate tu, korang kena make sure the part of mata, the inside the mata tu, korang kena make sure dia betul-betul center or the real position yang korang nak lah, senang cerita. Okay, now part untuk buat colour outline. Okay, Mira suka buat colour outline ni dia sebab as a guideline untuk Mira buat flat colour. Sekejap pula. Tapi saya tak ada, InsyaAllah tak adalah COVID-19 je. Takutnya pasal COVID-19 ni. Okay korang, as you can see, untuk design kali ni kita akan guna banyak sangat colour purple. Sebab this plant, purple heart, is actually purple lah kan. Sebab tu kita banyak guna colour purple and banyak guna tone purple. So peminat purple will love this design. InsyaAllah akan suka design ni sebab purple. Berkali aku nak ulang, purple is purple. So korang masa quarantine ni korang buat apa? Macam Mira, rutin tak lari sangat pun sebab since I'm working with my PC, with my iPad, still the same, cumanya location lah tak sama. Sebab Mira sekarang kat KL at my mum house, so terkandas lah kat KL ni sampai habis quarantine. Alhamdulillah Mira dapat bos yang baik, so dia bagi Mira work from home. Yang penting kena submit kerja lah. In meanwhile Mira akan buat lah sketch. So korang, kita sama-sama lalui fasa kuarantin ni sama-sama, okay? Jangan stres, jangan fikir terlampau banyak. Just be positive and be creative dengan masa yang ada ni. Kalau korang ada dengan family right now, manfaatkan masa dengan keluarga tu sebaiknya. Do anything, play games, cooking together, apa lagi, sketches together, clean the house together sama-sama kan. Kalau yang tak dapat bersama keluarga tu, kita manfaatkan masa ni dengan apa yang kita nak buat. Anything yang you want to do, yang kalau sebelum ni waktu kerja tak dapat buat masa ni. Rasa macam okay, nak apa, nak tanam pokok bunga or nak kemaskan kawasan luar rumah tu. But make sure korang berada dalam zon yang selamat, yang bersih. Yang penting jangan keluar rumah. Keluar rumah hanya untuk buat perkara yang penting. As for beli barang dapur or withdraw money. Tapi nak withdraw money tu pun make sure bring sanitizer, bring pakai glove ke. Or yang penting, kebersihan tu penting, okay? Especially kalau korang ada family ataupun anak-anak kecil, mak dengan ayah yang tak berapa sihat. Diorang punya immune tu lemah, so korang kena careful lebih.
It's hard time kan, tapi kita should be thankful sebab kalau kita dengar apa yang government bagi tahu, precaution, take all the precaution, insyaAllah we will be safe. Kita doakan sama-sama so that this COVID-19 will be vanish from our country soon. Semoga kita dapat lalui Ramadan dan Raya seperti tahun-tahun sebelum ni. Amin, amin, amin. So far, cuaca kat area tempat korang macam mana? Okey ke tak? Kalau macam Mira kat KL ni, kejap hujan, kejap panas. So sekarang ni masa Mira tengah sketch ni, suddenly hujan, which is good lah sebab sejuk sikit rumah. So dia lagi best bila sketching lepas tu sejuk. Hujan pun satu rahmat kan korang. Okay, sekarang Mira tengah delete bahagian yang comot-comot colour outside the line tu untuk nampakkan kemas. Okay korang, next step pula kita akan buat shading. Kita akan buat highlight untuk cantikkan dress. Okay, untuk design pada bahagian dada ni yang Mira buat seperti kelopak daun tu, Mira can apply not exactly just like the leaf. Okay, kalau korang perasan dekat leaf tu dia macam ada 3 tones colour, purple, pink and green. Okay, and also the tiny stripe line yang cantik sebenarnya. Kalau I wish lah korang dapat tengok sendiri, mungkin kat rumah korang atau rumah jiran korang atau rumah mak korang ada tanam this pokok. Korang boleh tengok sendiri, dia ada pretty texture yang cantik lah dekat daun tu. Itulah yang buat kami suka kat pokok ni. Also the vibrant colours of purple tu memang cantik. Kalau dapat tengok overall the plants, sangat cantik korang. Seriously, ideas can come from anything, even from nature, from building and also person, right? That's cool about ideas. It can be inspired from anything.
Okay, untuk this part Mira apply sikit a little bit blue purple untuk nampakkan efek colour purple heart leaf. Kalau korang tengok betul-betul ada kan a little bit of blue purple. So guys, this design is almost done. Tak done lagi tak, almost. So korang boleh tengok Mira apply all the shading and highlight untuk enhancekan lagi design ni. Jangan lupa untuk cantikkan juga shawl kita. Seronok kan kalau kita dapat matching kita punya hijab and dress. Okay, the best part and also the final part is to put a diamond in dress. Kita mestilah kena nampakkan sparkle shiny dress. Okay y'all, from plants to fashion. Should I name this dress Purple Heart Dress? Okay tak? Video ni ada sambungan tau. Sebab banyak lagi pokok Mak Mira yang Mira nak lukis jadi fashion. So y'all, stay tuned and don't forget to subscribe and comment. Korang nampak kat belakang ni adalah pokok. Apa ni? Yang orang guna buat nasi kerabu tu, berwarna nasi kerabu. So